Dalam beberapa hari badan menjadi hijau, kembung, pecah, keluar air, keluar nanah, dan dimakan oleh ulat yang banyak. Dalam beberapa hari saja badan menjadi hitam legam, perut pecah, tangan pecah, yang handsome tidak handsome lagi, hilang segala-gala. Yang adalah amalan. Kemudian ulat akan makan dengan cepat. Ulat akan makan dengan cepat. Dari mana ulat letak? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Tuan yang saya muliakan, seluruh tata kuasa surau muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kita berada di awal tahun Masih 2025 dan kita juga berada di awal bulan Rajab. InsyaAllah mudah-mudahan kita sampai dengan selamat Ramadan. Sebenarnya dengan bulan mulia ini marilah kita cuba merenungi surah Al-Qiyamah secara ringkas dalam tajuk apabila mata terbelit. Lebih surah Al-Qiyamah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin-nafsil lawwamah ayahsabul insanu an lan najma 'idhamah bala qulna ala an nusawiya bananah bal yuridul insanu yafjura amamah yasunal yawmil qiyamah. Inilah permulaan ayat surah Qiyamah yang kalau kita lihat surah ini surah yang ke-75. Bilangan ayatnya hanyalah 40 ayat dan ayat surah ini menceritakan tentang hari kiamat, manusia dan orang kafir yang menentang baginda Rasulullah, menafikan hari kiamat dan mencabar Rasulullah. Tulang yang kering bagaimanakah dapat dihidupkan kembali, dan itulah tema kepada surah ini. Surah ini ialah orang kafir mencabar tentang ilahi yang dibawa oleh baginda Rasulullah, hari kebangkitan, hari kiamat. Dan surah ini memberikan hujah dan juga memberikan sumaudat as-surah ba'dal hawal yaumil qiyamah, menceritakan perkara yang sangat menakutkan hari kiamat. Di antaranya lah khusus al-qamar, bulan yang gerhana, wa zahabus syams, matahari akan padam, dan lain-lain. Dan coba kita lihat satu persatu, mudah-mudahan di tahun baru ini kita dapat ambil iktibar surah yang indah ya. La uqsimu biyawmil qiyamah. Pada tafsir mengatakan bahawa la di situ ialah la rasam ataupun la zaidah. Dan sebelum itu sebab an-nuzul, asbabun nuzul. Orang kafir dan antaranya ialah al-ansi biwa'in. Pemekah-mekah bertemu Rasulullah. Dan dia membawa tulang orang mati di tangannya. Tulangnya telah reput. Dan dia berkata kepada Rasulullah, ya Muhammad, annaka tazamu annaka rabbaka yuhyi an-nas ba'da mautiha. Kamu mengatakan bahawa orang mati akan hidup kembali. Dan apa al-azz biyadih, dan dia hancurkan tulang dia bawa tadi menjadi debu. Dan kemudian dilempar ke atas, ditiup angin berterbangan untuk mempersendakan Rasulullah dan hidupkan tulang yang sudah mati ini. Dan Rasulullah menjawab, apakah Tuhanmu dapat menghidupkan tulang yang sudah mati? Maka jawab Rasulullah, na'am, ya. Ya jemaah wa yuhyiha wa yadkhulul jannah. Ya, Allah akan menghidupkannya dan masukkan dalam neraka. Itu jawab Rasulullah. Dan turunlah ayat yang kita baca tadi. Dan wala uqsimu biyawmil qiyamah, la, kita lihat dalam ini adalah tafsir Sawi. Mengatakan la itu la zaidah dari segi tafsir lah, tak perlu kita banyakkan. La itu ada yang katakan la nafi, ada kata la qasam dan sebagainya. Dan itu di bawah daripada perbincangan kita ini. Di sini Allah bersumpah, la uqsimu biyawmil qiyamah, tidak Allah, aku bersumpah dengan hari kiamat. Wala uqsimu bil nafsil lawwamah, bahkan tidak kata Rasulullah,
Aku bersumpah dengan jiwa yang lawamah. Dan terlihat apakah maksud lawamah? Ahli tafsir memberikan banyak syarahan. Kalau kita buka kita tafsir yang kecil atau yang besar, dan ini diberikan oleh Syekh Sawi yang syarah kepada Jalalain. Ahli Sufi memberikan jiwa manusia kepada 7 kategori. Yang pertama amarah, al-amarah, dan yang kedua al-lawamah yang disebut dalam ayat tadi. Jiwa yang lawamah yang mencela, dan yang lain ialah al-mu'samah, wal-mutainnah, radiyah, mardiyah, dan kamilah. Para anbiya, para rasul lah jiwa yang sempurna, dan daripada 7 inilah kategori manusia berbagai-bagai, dan itulah yang Allah bersumpah dengan jiwa yang mencela dirinya kerana melakukan banyak kesalahan. Dan dalam ayat tadi mengatakan bahawa ayah sebagai insan allan najwan zamah. Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak boleh menghimpunkan kembali tulang-tulangnya yang reput dalam hidupnya kembali? Bala, bahkan kami dapat melakukan. Bahkan kami boleh kumpul kembali segala tulang-tulang mereka, bahkan cap jari pun Allah akan sempurna kembali. Bala qadir ala an nasawi wa nalah. Kami boleh menghidupkan balik, mengumpulkan tulang-tulang yang sudah hancur, dan bahkan kami akan sempurnakan cap jari sekalipun. Bal yuridul insanu abjara amamah. Bahkan manusia bercadang untuk melakukan keburukan sepanjang masanya. Ya sa'alun ajal muqiyamah. Mereka bertanya, dia bertanya, bilakah hari kiamat? Inilah permulaan pada surah kiamat, dan kita boleh lihat tafsir yang panjang, tetapi malam ini kita lihat secara ringkas saja. Ayah sebagian sadar dan yubauza izamah. Wa'il tadi membawa tulang SP ini dihancurkan, ditaburkan. Apakah Tuhan kamu dapat menghidupkan tulang yang sudah hancur ini? Ya. Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak dapat mengumpulkan kembali tulang-tulangnya? Bahkan kami berkuasa untuk menyempurnakan sampai kepada pusaran jari manusia pun Allah akan sempurnakan kembali di akhirat nanti. Dan di sini kita lihat tulang yang sangat indah. Sama ada kita sedar atau tidak, pada barakallahu ahsanul khaliqin, dan maha suci Allah, maha berkah Allah yang sebaik-baik pencipta. Dan ini untuk pinjaman sementara, mungkin 20 tahun, 40 tahun, 60 tahun, kemudian berakhir. Ruh kekal abadi, badan akan hancur tanah. Tetapi bukan berakhir di situ, Allah akan kembali kembali bila apa masa yang dikehendakinya. Inilah tulang manusia yang sangat sempurna. Di dalamnya tersusun dengan indah jantung, paru-paru, maedah kita, usus, dan sebagainya. Dan bagaimanakah salur darah yang mengalir sepanjang badan kita, yang dijangkakan 100.000 km, 100.000 km panjangnya, dan 10.000 km maksudnya, 10.000 km jarak darah yang mengalir daripada kepala sampai ke ujung kaki kita. Kecil, tetapi apabila dipanjangkan, dia sangat panjang. Belum lagi DNA. DNA kita yang sangat kecil dalam sel kita, tak pernah nampak. Dan saintis mengatakan sekiranya dipanjangkan, disambungkan daripada bumi sampai ke bulan, patah balik ke bumi, pergi ke bulan, patah balik. Itulah panjang DNA kita, yang mencirikan setiap individu. Setiapnya akan dipersoalkan di akhirat nanti. Nikmat yang besar ini akan dipersoalkan. Dan berapa banyakkah tulang kita? Berapa banyakkah tulang manusia? Rasulullah memberi jawapannya. Rasulullah mengatakan manusia mempunyai 360 sendi. Setiap sendi perlukan sedekah. Dan kita lihat barat, cuba bilang tulang manusia. Dia kata tulang manusia ada 300 tulang. Rasulullah kata 360 tulang. Yang mana? Yang mana betul? 360 yang disebut dalam hadis, Rasulullah menyebut tulang yang Allah ciptakan manusia 360 tulang. Dan dalam satu hadis, Rasulullah bersabda, Qala ibn Adam, iyakul turaba,
ila ajabat azanaba. Minhu khuliqa wa minhu yurkaba. Setiap tulang manusia akan menjadi tanah, kecuali bahagian hujung punggung kita, itu akan kekal. Yang disebut sebagai ajab azanat, itu ialah tulang yang paling hujung tulang belakang kita, yaitu Rasulullah kata tidak akan dimakan tanah. Dan itulah yang mula-mula Allah ciptakan badan kita. Dan apabila kita mati, dibangkit. Dan inilah yang mula-mula Allah hidupkan. Daripada tulang inilah diberikan daging kembali, tulang kembali untuk dibicarakan. Kehidupan ialah ujian. Sejak kita balik, maka bermulalah ujian. Menjabil hazati balu amsuram salihah. Siapa buat kebaikan dapat 10 bajakan, dapat 10 markah. Wa man jabisati bala jazaa illa mistaha. Siapa dia buat burukan tidak dibalas kecuali setimpal dengannya. Talak 1 markah. Setiap yang kita lakukan akan dikira 10, 10, 10 ataupun Allah berikan dekat 300 apa 700. Yang salah, yang dosa 1 ditolak sepadan. Dan semuanya dikumpul akan diumumkan keputusan muktamad oleh Allah SWT. Itulah pengkasan kehidupan kita. Kita bukan percuma, tetapi ada tanggungjawab yang besar. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tuan-tuan yang hormati, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad berkaitan dengan tulang kita, Rasulullah mengatakan, Rasulullah bersabda, wa fi insan sittun wa salasatu salasatin mafsali. Manusia Allah ciptakan dalam 360 sendi. Mafsal ialah sendi. Wa li yatasaddaqa an kulli mafsalin minha sadaqah. Setiap sendi itu perlukan sedekah. Dan setiap sendi perlukan sedekah. Dan para sahabat tanya, bagaimanakah kita untuk bersedekah untuk setiap sendi kita? Ya Rasulullah, an-nuhah fi masjid. Kita buang orang yang meludah dalam masjid ataupun hingus dalam masjid, kita timbuskan, itu adalah satu sedekah. Dafa'inha, dan kita timbuskan kotoran manusia tadi sama ada ludah ataupun hingus, ditutup masjid Rasulullah tidak ada semen, dia ada pasir. Dan sekiranya kita timbuskan, itu satu sedekah. Kemudian au syai'un tunahi min at-tariq, tetapi tengah jalan kita ada benda-benda yang menghalang, kita ketepikan, itu satu sedekah. Wa in taqdib tarakanta ad-dhahha tujizu anka, dan sekiranya tidak dapat melakukan itu, hanyalah solat duha 2 rakaat sudah cukup untuk hadiah pada sendi anda. Cukup indah, itulah yang diriwayatkan oleh Musnad Imam Ahmad. Rasulullah mengatakan tulang manusia ada 360 sendi. Mari kita bilang. Barak bilang ada 300. Rasulullah sebut 360. Mereka lupa bilang dalam telinga. Dalam telinga kita, daripada gendar telinga sampai ke saraf itu ada tulang yang banyak. Yang kecil tak dapat dibilang oleh doktor. Sekarang baru dapat doktor bilang. Dan ini bilangan yang baru dibilang, barulah doktor dapat bilang dengan sempurna apabila ada alat-alat yang sangat canggih sekarang. Tuan-tuan lihat, dengan senarai nama, tulang dan sendinya. Di situ kita lihat satu persatu, jumlah akhir ialah 360 sendi sebagaimana yang disebut oleh baginda Rasulullah SAW. Mereka lupa bilang tulang yang sangat kecil. Mereka sangka di situ satu ketul, tetapi dalam ketul itu berketul-ketul lagi. Dan wa tabarakallah ahsanul khaliqin. Tabarakallah ahsanul khaliqin. Itulah maha berkat Allah yang sebaik pencipta. Dan saya tinggalkan, tuan-tuan boleh bilang kembali, dengan ada alat teknologi yang canggih hari ini, mereka bilang kembali, manusia sempurna mau di 360 sendi, bukan tulang, sendi. Antara 2 tulang, 1 sendi. Dan itulah yang Allah sebut, a'udzu minasyaitonir rajim, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yad'u lahum annahu al-haqq. Dan kami akan perlihatkan ayat kami di ufuk dan dalam diri kami sendiri, dalam badan manusia sendiri,
sehingga akhirnya jelaslah sesungguhnya Allah itu benar. Dan itulah yang dikaitkan dengan tulang. Tulang manusia ada 360 sendi, dan kita tuan tahun baru bermula, marilah kita sama-sama untuk tingkatkan sedekah kepada badan kita sendiri, sebagaimana disebut dalam hadis yang mulia tadi. Dalam konteks ini Allah mengatakan bukan saja tulang ia dapat kumpul kembali, tetapi banana, pusaran jari. Setiap kita berbeza pusaran jari. Banana ini ialah pusiran jari kita. Allah mencipta dengan sangat tepat. Dan setiap orang tidak ada sama satu pun. Seluruh rakyat Malaysia ini kita ada IC kita dengan cap jari. Pasport kita cap jari. Nak keluar immigration cap jari. Kita tidak ada orang kedua. Walaupun anak kembar anak pun tak sama. Bila kita hilang jari, kerana satu dia timbul jari pusarannya sama. Saya pernah hilang. Masa muda-muda dulu banyak kerja di sawah, tak? Sehingga akhirnya hilang pusaran jari saya. Kebetulan buat IC. IC kata, kamu tak ada pusaran jari ni. Tunggu 2 bulan lagi. Saya kata saya kerja di sawah, hilang. Pergi kemudian cap, baru ada cap jari. Dia keluar sama seperti asal. Subhanallah. Sehingga inilah pengalaman baru kita ini. Pengalaman baru ini ialah dengan pusaran jari. Berbeza. Ada titik Allah berikan, walaupun pusaran jari Allah akan sempurnakan hari kiamat nanti. Bukan saja tulang, daging, bahkan pusaran jari yang kecil ini pun Allah akan sempurnakan. Hari ini kita lihat Allah mengatakan ayat sebal insan allal najma uzamah. Bala kurang ala anna sawi banana. Kami akan sempurnakan banana, yaitu ujung jari kami. Setiap orang berbeza-beza, sehinggalah British menggunakan pusaran jari ini untuk pengenalan pada tahun-tahun yang akhir. Kalau kita lihat, mereka cuba kelaskan, cuba pelajari bagaimanakah betul pusaran jari manusia. Setiapnya kita lihat sama, tetapi tengah-tengah dia putus. Bila kita usahakan dia putus, yang kita lihat yang straight itu sebenarnya dia putus tengah-tengah, kecilnya. Lubang, tak sama. Sehingga jadi komputer dapat kena pasti setiap individu berdasarkan pada jari. Dan kita dapatkan pengenalan jari hari ini termasuk dengan komputer. Ada komputer kita boleh akses dengan pusaran jari kita. Dan inilah yang dikaji oleh mereka, dan mereka transform kepada sistem binary system 011200112001, dan inilah yang menjadi teknologi moden hari ini. Dan ini dikaji dan dijadikan identiti kita. Ada kereta sekarang dia boleh start dengan tipu jari kita. Orang lain tak boleh start. Boleh masuk rumah kita, lift juga menggunakan identiti yang hampir sama, menggunakan sistem. Dan Allah mengatakan bukan sahaja tulang, daging yang dapat Allah sempurnakan kembali, bahkan ujung jari pun Allah dapat melakukannya. Banana, lembut macam banana, kata orang barat. Banana diambil daripada kata ini, lembut macam ujung jari banana. Pisah. Tuan-tuan semati, hari ini kita ada fingerprint reader. Tuan-tuan yang terlibat IT, saya tinggal lama dah. Ini ialah sebagaimana kita di komputer saya ni, komputer saya berada. Kita boleh gerakkan identiti kita di bahagian fingerprint reader yang telah digunakan dalam teknologi, menggunakan sifat unik yang Allah kurniakan kepada setiap individu kita. Dan tuan-tuan, dan AFIS, ada beberapa kita yang mengkhususkan kajian dalam AFIS, Automated Fingerprint Recognition System, yang digunakan meluas. Perjenanya, dia cuba cari di sini. Dia cuba cari identiti kita, sebuah negara kita. Bila ada pencurian, ada jenayah, Allah, polis, polisi akan padankan dengan jari. Cina tidak menggunakan pusaran jari, tuan-tuan. Cina menggunakan DNA lebih canggih. Sehingga bila seorang wanita hamil, dia boleh cek
kehamilannya dan keluar pada alat itu ayah si bayi. Lagi canggih. Mengandung saja orang Cina, dia boleh cek sama ada mengandung tidak, mengandung dan ayahnya sekali. Lagi canggih. Kalau guna negara kita, kelang kabut. Amerika tak nak guna alat ini. Sebab jadi jaga ayahnya bukan ayahnya. Dan inilah ciptaan Allah. Dan pada barakallahu sallallahu alaihi surah Al-Qiyamah. Sekarang ditransformkan kepada sistem yang lebih canggih. Kita begitu mampu menggunakan sistem cara. Asalnya pelajari, dikembangkan, dan dikaji. Tetapi bukan kita yang mengkaji. Yang mengkaji orang lain, kita hanyalah pengguna. Sedangkan Allah turun Al-Quran kepada kita. Tetapi yang mengkaji bukan kita, orang lain. Kita banyak termenung barangkali melihat orang lain. Orang lain pencipta, kita pengguna, termasuk saya pengguna. Mereka yang ciptakan, kita pengguna. Mereka mengkaji daripada apa khazanah kita. Dan bagaimana agama Islam mengkaji tentang keindahan ciptaan Allah. Buku yang banyak ditulis sebelum dibawa ke barat dan barat kembangkan. Dan akhirnya kita dapat faedah bersama. Dalam komputer ini misalkan umpamanya, yang ciptakan algoritma komputer ini Al-Khwarizmi. Dan yang menciptakan komputer adalah barat, Microsoft barangkali. Kalau kita lihat pohon, ibarat pohon, benih ditanam oleh Al-Khwarizmi. Pohon ini masa 1000 tahun untuk tumbuh dan mengeluarkan buah. Buah pohon ditanam oleh Al-Khwarizmi. Buah dipetik oleh barat. Dan kita bertanya kepada kita, yang mana penting, buah atau benih yang ditanam? Benih itu diambil pada Al-Quran. Kenapa algoritma ini dihasilkan? Ialah untuk menyelesaikan masalah faraid, masalah algebra, masalah pembagian tanah. Dan itulah asalnya algoritma. Algoritma diasaskan Al-Khwarizmi ialah untuk menyelesaikan masalah pesaka, masalah perkongsian, masalah pembagian tanah. Dan berakhir dengan algoritma. Algoritma maksudnya kaedah Al-Khwarizmi. Algoritma maksudnya Al-Khwarizmi. Saintis Islam memulakan benih dan sekarang perbuahannya dipetik oleh orang barat. Dan pelajar kita tidak tahu sejarah. Dan kita mengatakan Islam tidak ada sumbangan, sedangkan Al-Quran bersama kita. Dan tuan, barangkali inilah orang yang menggunakan secara identiti yang British menggunakan identiti ini untuk berjenayah. Sebab didapati bahawa setiap orang berbeza. Allah menyatakan dalam surah Kiamat, setiap orang berbeza. Sehingga Allah akan sempurnakan hari kiamat nanti identiti. Itu dari segi fizikal. Dan bal yuril insanu abjura amamah. Sifat manusia ini untuk melakukan keburukan. Lihat abjura amamah. Sepanjang hidupnya, kalau boleh dia lakukan keburukan. Yang dia merasakan itulah keindahan. Ya sa'dun ayat nukemah. Dan dia bertanya, bila hari kiamat? Wa'il tadi tanya Rasulullah, bila hari kiamat? Kalau benar hari kiamat. Ayatnya kiamat, bila hari kiamat? Jawapannya ialah faiza barakal basar, bila mata terbelit. Itu jawapannya. Dan kita, kiamat kecil kita, setiap orang berlaku setiap hari. Dan kita dengar tadi, saudara kita juga telah pergi tadi. Dan sebenarnya kita berdoa, semoga Allah memberikan keampunan nanti. Dan kiamat berlaku faiza barakal basar, apabila mata terbelit. Tak terlihat bagaimanakah saudara kita menghadapi sakaratul maut, mata terbelit. Itulah faiza barakal basar wa khasafal qamar, bila bulan telah gerhana. Wajah syamsu qamar, dan bulan dan matahari dicantum kembali. Wajah syamsu qamar, dan bulan dan matahari dicantum sekali. Itu hari kiamat. Jawapan surah Al-Kiamat, bila mata terbelit, bila bulan hilang cahaya, bulan akan dicantum kembali pada matahari. Itulah hari kiamat. Dan yasalunaka yaumul qiyamah. Mereka bertanya bilakah? Dia bertanya bilakah hari kiamat? Faiza barakal basar, apabila mata tergelincir ke atas. Wa khasafal qamar, bila bulan telah gerhana. Wajah syamsu wal qamar, bila matahari dan bulan dicantum kembali.
takkan menggeltar kita baca tuan. Kita baca kita khatam setiap kali barangkali. Yaqul insan yawmaidzin ainal mafar. Dan hari itu manusia bertanya, kemana lagi nak lari? Ainal mafar, nak cari nak lari kemana lagi? Bumi telah bergoncang. Matahari padam. Bulan dimasuk dalam perut matahari. Ainal mafar, nak lari kemana lagi? Kemanakah kamu nak lari? Allah kata. Dan yaqul insan, manusia berkata hari itu. Yaqul insan yawmaidzin ainal mafar, kemana lagi? Kalla la wazar ila rabbika manzil mustaqar. Dan kita tidak boleh lari lagi tuan. Dan kita akan dikumpulkan pada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan ditanya setiap nikmat yang Allah beri pada kita. Setiap nikmat sangat menakutkan. Daripada kita balik sampai kita hari akhir kita, setiap nikmat akan ditanya. Dan manusia berharap untuk melakukan keburukan sepanjang hayatnya. Liafjaru amamah. Dan mereka bertanya, ayyana yaumul qiyamah, bilakah belakang kiamat? Faiza barqal basar. Dan ditafsir daripada Sawi, tak sempat saya baca satu persatu. Dan untuk melihat bagaimana dahsyatnya hari kiamat. Marilah kita ambil iktibar, saya dan tuan, masa boleh berlalu, boleh berlaku bila-bila masa. Mata tak boleh. Mari kita lihat apakah yang dikaji oleh saintis saya ini. Bulan mengelilingi matahari kita. Matahari mengelilingi bulan, matahari seperti itu. Dan semakin lama bulan semakin rapat dengan matahari. Semakin lama semakin rapat. Bulan pergi pada hari, tinggalkan bumi tak. Saintis sangat takut. Dan saintis mengatakan satu masa bulan akan masuk dalam perut matahari. Allah mengatakan wajah masyams wal qamar, bulan dan matahari akan dicantum kembali. Seolah-olah bulan berasal daripada matahari. Seolah-olah. Dalam surah Isra, ketika Allah ciptakan dua bulan dan matahari, dua-duanya ada cahaya sama. Malam berpanas, siang berpanas. Kemudian Allah padamkan bulan. Allah tinggalkan matahari. Dan Allah berikan cahaya lembut bulan yang merupakan pancaran pada matahari. Dan akhirnya bulan akan kembali pada matahari. Itu hari kiamat. Apabila mata terbeliak, bulan gerhana, matahari menerima kembali bulan, maka itulah hari kiamat. Jawapan daripada surah kiamat. Hari kiamat sangat menakutkan. Yang Allah gambarkan di dalam Al-Quran, yang saintis mengkaji secara fizikal. Al-Quran mengatakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa iza kawakibun tasarat, apabila seluruh planet jatuh bertaburan. Cukup menakutkan. Dan manusia masih lalai. Wa iza barqal basar, bila mata terbeliak. Wa khasafal qamar, bulan gerhana. Wajah syamsul qamar, dan matahari dicantum dengan bulan. Hari itu manusia berkata ainal mafar, nak lari ke mana lagi? Tak lari dah tuan. Kita mesti menghadapi pemeriksaan yang keputusan pemeriksaan terakhir di pada mahsyar. Gambaran yang dilakukan oleh saintis, seluruh objek langit akan bertembung. Sekarang begitu indah, matahari naik, bulan naik, beredar dengan sempurna, yang sangat sistematik. Bintang bersepang siung di langit dalam cakrawala yang cukup banyak, tak pernah accident sekalipun, tentulah ditabirkan oleh Allah SWT. Wa kullum fi falakin yasbahun. Dan tiba masanya seluruh sistem ini akan berakhir dan mereka akan bertembung satu sama lain.
maka berakhirlah hari kiamat. Dalam satu hadis Rasulullah menyebut, inna ruh iza qubida tabal basar. Apabila ruh dicabut, maka mata tak boleh melihat roh pergi. Kita lihat kawan kita yang diamban sakit maut, mata dia tak boleh ke atas. Dan Rasulullah menyebut dalam hadis ini, bahkan oleh Imam Ahmad, inna ruh iza qubida tabal basar. Bila roh dicabut, mata melihat kerana perginya. Perpisahan berlaku antara jasad dan roh akan berpisah. Persahabatannya begitu lama, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Akhirnya hari ini berpisah. Dan jasad dan roh berpisah, itulah kematian kita. Paksyamna engkau ta'aka babasakal liyawma hadida. Dan kami bukakan hijab kamu, dan hal itu kamu dapat lihat dengan jelas. Bagi tafsir mengatakan hari kiamat, ada yang mengatakan kita ketika kita menghadapi kematian. Kita nampak segala-galanya. Paksyamna engkau ta'aka babasakal liyawma hadida. Matahari tersebut Allah buka hijab, dan pandangan kita sangat tajam, dapat melihat segala-gala, dapat melihat malaikat maut, membentangkan secara apakah yang kita buat sepanjang zaman, sepanjang hayat. Digambarkan kemanakah matlamat, apakah kesudahan kita. Gambaran dalam alam barzakh yang cukup menakutkan. Soalan-soalan yang bakal ditanya, itulah yang menjadi intisari surah Al-Qiyamah. Dan ini gambaran saintis, bukan akurat. Gambaran saintis, bumi akan bertembung dengan planet yang paling dekat. Iza zulzilatil ardu zillaha wa akhratil ardu asqalaha wa qala insanu malaha yawma zain tahaddisu akhbarha. Hari itu manusia bertanya, kenapa bumi kamu bergegar? Hari itu bumi akan bercakap. Tuan-tuan, bumi akan bercakap hari itu. Sebab Allah yang memberikan ilham pada bumi untuk bercakap. Dan gunung ganang akan pecah, hancur. Gunung akan hancur, pecah. Berterbangan di utara. Manusia tak dapat kita bayangkan sekiranya gunung hancur. Inilah gambaran hari kiamat. Dan seluruhnya sistem katastrofi. Dan inilah saintis menjangkakan masa untuk katastrofi sangat hampir. Saintis barat menjangkakan katastrofi seperti ini sangat hampir. Dan hadis-hadis menggambarkan kita di akhir zaman sama. Itu adalah intisari surah kiamat. Kita lihat kembali surah kiamat kita indah. Yas'alu ayyanil yaumul qiyamah. Fa idza barakal basar wa khasafal qamar wa jama asy-syamsul qamar wa yaqul insan nawidhin ayna al-mafar kalla la wazar ila rabbika dzil masab ila rabbika yamzil mustaqar. Cuba lihat tuan-tuan, saja Al-Quran ataupun keindahan Al-Quran dihabis akhirnya dengan basar, qamar, mafar, wazar, mustaqar dan seterusnya. Begitu indah bagi orang Arab yang membaca Al-Quran, tak puas-puas dengan indahnya susunan ayat itu. Ringkas, cantik. Dan kalaulah kita baca salah, orang Arab tahu kita salah. Sebab lari daripada keindahan bahasa ayat Al-Quran tersebut. Dan inilah yunabalin sanadin bima qaddama wa akhar. Hari itu manusia akan diberitahu apa yang dibuat dunia dulu. Suratan amalan kita akan dibuka. Tak ada satu pun yang tertinggal, semua dalam situ. Kecil atau besar, semua ada. Bal insanu ala nafsihi basirah, manusia akan baca sendiri. Kafa binafsikal liyawma hasiba. Kamu sendiri baca suratan kamu.
bal insan ala nafsi basirah. Manusia sendiri akan baca. Dia lihat sekali kitab. Setiap kita akan ada kitab. Walau aqwa ma'azirah. Hari itu tak boleh ada excuse lagi. Tak boleh alasan. Saya buat ini sebab ini. Tak ada lagi. Tak ada excuse hari itu. Walau aqwa ma'azirah. Tak boleh. Walaupun dia bagi alasan bahawa dia buat ini sebab-sebab tertentu. Dan Allah berpaling daripada itu dan pada Rasulullah. La dhahri bihi lisan kalau tak jalbih. Bila turun wahyu, jangan cepat-cepat ulang kembali sebab Allah akan mengajar Rasulullah. Inna alaina jamahu wa qur'anah, dan kami akan menghipungkan dalam kamu wahai Muhammad, dan kami akan memberikan kamu membaca dengan sempurna. Fa iza qara'nahu fattabi' qur'anah, dan apabila kami bacanya, maka ikutlah bacaannya. Ini Rasulullah. Sumalina bayanah, dan kemudian kami akan memberikan penerangan Al-Quran itu. Cukup indah. Inilah surah Al-Qiyamah. Dan kita lihat sedikit tafsir yunabal insan ngadzin bima qaddama akhir. Pada hari itu manusia akan dibentangkan amalannya daripada baik wasyar ma qaddama minha fi hayati wa ma akhir. Yang dia buat sejak dia balik sampailah hari kematiannya. Semuanya tercatat. Tak ada satu pun yang tidak tercatat. Marilah kita sama renung minta Tuhan. Daripada kita awal lagi sampai akhir ini. Duduk lama-lama termenung saya dan Tuhan. Apa yang kita lakukan sebelum dihisap di hari yang sangat-sangat menakutkan. Bal insan al-nafsi basirah. Tadi katakan babal insan hujjah. Wadihan al-nafsi tamyizu bima fa'ala aw tarak. Dan hari itu kitab inilah menjadi hujjah pada kita sendiri. Yang menerangkan apa yang kita lakukan saat masa dulu. Walau aqwa ma'zurah, walau jabi kulli ma'zurah yang terbiha anjuramihi fa innahu la yakun zalik. Kalau kita bagi alasan kita lakukan keburukan ini, tak diterima gitu. Ya tertulis itulah muktamad. 10 markah yang baik, talak 1 markah yang buruk. Segala-gala kita buat akan dikumpulkan dan dicantumkan dan diberikan markah peperiksaan terakhir. Dan peperiksaan adalah muktamad. Bahagialah mereka yang lulus dengan cemerlang. Mudah-mudahan kita semua. Celakalah mereka yang gagal. Celakalah mereka gagal. Sebab peperiksaan tidak ada ulangan lagi. Muktamad dan pemeriksaan Allah SWT. Inilah gambaran hari kiamat. Kemudian ayat berpaling pada Rasulullah tentang Al-Quran. La tahrik bil lisan kalau tak lebih. Jangan kamu tergesa-gesa untuk membaca Quran apabila Jibril turunkan. Inna lina jamahu wa qur'anah. Wa iza qara'na fatabi'hu qur'anah. Bila dibaca, Jibril baca, ikut Jibril baca secara tertib. Summa lina bayanah. Kemudian kamilah yang beri penerangan tentang ayat itu Rasulullah. Inilah. Dan inilah tafsirnya yang tak sempat saya baca satu persatu. Tuan-tuan boleh rujuk kembali. Dan begitu juga dengan saya bawa di sini yang Syekh Sabri. Juga demikian menceritakan lebih detail lagi daripada apa yang ringkas tadi yang berkaitan dengan hari kiamat. Kalla bal tahibbun ajilah. Tidak sekali-kali, bahkan kamu inginkan yang segera. Wa tazun akhirah, dan kamu tinggalkan akhirat. Kamu nak yang dunia. Manusia inginkan dunia yang segera ini. Dan tinggalkan akhirat. Wa tazun akhirah. Wujuhu yawmazin nadirah. Di akhirat nanti wajah-wajah sebahagian mereka yang ceria. Ila rabbiha nazirah. Kerana dia dapat melihat Tuhan. Wujuhun yawmazin basurah, tetapi ada kemudian lagi wajahnya sangat masam puram dan gelap. Tazan an yufan labiha faqirah. Golongan yang kedua ialah golongan yang derita. Golongan yang pertama ialah golongan yang bahagia. Yang pertama ke syurga, yang kedua adalah ke neraka walhamdulillah. Dan kalla bal tahibbun ajilah laisa lam kama zanta ya ma'asal musyrikin alla yabata wala jaza bal antum qaumun tahibbuna dunya wa zinataha. Orang musyrikin dia tidak kira akhirat. Dia hanya bekerja untuk dunia
Dan ayat ini kata tafsir ditujukan pada orang musyrik. Wa tadhun akhirah, dan meninggalkan akhirah. Dan kalau orang yang beriman juga memilih yang dunia meninggalkan akhirah, maka alangkah ruginya kita. Wujuhun yawmin zinnallah, dan ahli sa'adah, orang ahli syurga, pada hari itu wajahnya sangat-sangat musyrikah hasanatan naimah. Wajah yang indah, wajah yang berseri-seri. Ila rabbika nazur, sebab hari itu Allah memberikan peluang untuk melihat wajah. Allah memberikan melihat. Wajah yang basirah, pada hari itu juga ada sebahagian wajah yang ambisah, yang masam, yang muram. Tadhun an yaf'ala fafirah, dan dia menjangkakan satu benda yang besar akan berlaku, yang mematahkan tulang belakangnya. Kita bagi ruang untuk azan dulu. diri عيني على البيع Alhamdulillah. Kalla bal tuhibbun ajilah. Tidak sekali-kali, bahkan kamu sukakan yang cepat dunia. Wa tadhunnu al-akhirah, dan kamu tinggalkan akhirat. Dunia sebagaimana seperti ibarat seperti pulau. Dalam pelajaran kita singgah di sebuah pulau. Pulau ini bukan destinasi kita. Kita tinggal di sini untuk sementara. Barangkali untuk mengambil bekalan untuk kita mulakan pelayaran kembali ke kampung halaman kita. Sepatutnya apabila kapal datang untuk bawa kita balik ke kampung halaman, kita gembira. Hamka dalam tafsir dia mengatakan, sepatutnya orang mukmin
sentiasa bersedia dengan beg pakaiannya. Bila kapal sampai, kita segera berangkat untuk pulang ke kampung halaman. Sebab pulau ini bukan tempat destinasi terakhir kita. Di sini untuk sempat kita berhenti, mengambil bekal, berehat sekejap, dan barangkali mengambil bekal yang panjang untuk perjalanan seterusnya. Balik ke kampung halaman, tentulah bila ada kapal datang untuk bawa kita balik ke kampung halaman, tentu kita bahagia. Itu mukmin, kata Pak Amkar. Dan kita berada di sini sekarang untuk sementara. Kapal telah datang dan kita gembira untuk kembali ke kampung halaman. Kalla idza batit taraqi, jangan sekali-kali apabila roh sampai di sini. Waqila man raqa, dan dikatakan siapakah yang dapat memberi jampi untuk kamu hidup kembali. Kalla idza batit taraqi, apabila roh sampai di sini, tuan-tuan. Sampai di sini sudah hampir untuk dicabut melalui ubun-ubun. Waqila man raqa, dan dikatakan siapakah yang dapat membaca jampi. Ruqyah. Wa dhannahu al-firaqa, dan dia sedar bahawa perpisahan tak akan berlaku. Roh dan jasad akan berpisah. Wal tartisa kabisapa, betis bersilih ganti, berlipat-lipat, bersentuhan ketika satu maut betis kita seperti ini. Wal tartisa kabisapa, betis tak boleh diam, bergesek antara satu sama lain. Wal tartisa kabisapa ila ya rabbika yawmadzin masaqa, dan hari itu kita akan kembali pada Allah Subhanahu. Setiap kita, tidak ada kecualian. Dan mudah-mudahan Allah berikan kemudahan ketika sabtu maut yang sangat mencabar. Perpisahan daripada alam ke alam, dan satu masa napas yang selesa kita tarik dan keluar 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Satu masa akan tersekat. Barangkali yang dihembus keluar tidak boleh ditarik balik. Atau ditarik tidak boleh dihembus kembali, akan sampai. Sampailah masa kita. Dan nikmat kadang-kadang kita sedar bila nikmat sudah berakhir. Dan inilah diletakkan tanda di situ. Meninggal pukul 7.05 tadi. Maka harta yang kita kumpul bukan kita punya lagi. Sudah menjadi harta pusaka. Yang kita kumpul sepanjang zaman bukan lagi untuk kita. Untuk pewaris yang Allah telah tentukan. Perpisahan tamat. Berhenti menulis. Tidak boleh menulis sebarang ayat lagi. Even one dot tidak boleh kita masuk lagi dalam kertas ucapan kita. Perpisahan telah tamat. Dan pelajar tuan-tuan, bila periksa tamat, pemeriksa akan pungut kertas jawapan dan akan diperiksa. Demikian juga kita. Dan lepas lagi, maka hilanglah nama kita. Sebaik saja nafas roh telah berpisah dengan jasad, orang hilang nama kita. Orang panggil kita, bila sampai ke masjid, orang bawa, mana jenazah? Nama datuk, nama pangkat-pangkat kita, profesor, semua hilang. Mana jenazah? Bawa ke depan. Dan alangkah indah kalaulah hari itu anak kita yang solat. Alangkah malang kalau kita ada 7, 8 anak yang semuanya profesional, tetapi orang lain yang solat kita, alangkah malangnya. Tuan-tuan, kejayaan hakiki ialah dapat kita lihat pada hari tersebut. Siapakah yang solat kita? Dan kita sekarang tidak ada daya upaya lagi. Kalau kita sombong, hari itu kita perlu orang. Kalau kita tidak pernah masjid, hari itu kita pergi masjid barangkali.
Sepatutnya kita solat di belakang imam, tapi hari itu kita duduk di depan imam. Tuan-tuan, kita akan diusul ke tanah perkuburan. Kawan-kawan yang terbaik, itulah mereka perbuatan akhir pada seorang sahabat. Mereka sama-sama bawa kita ke kubur, dan Bilal menunggu kita. Kawan yang paling baik menunggu dalam liang lahat untuk disemadikan. Akan sampai setiap hidup kita di sini. Apakah kita merasakan ini satu benda yang bayangan surah kiamat? Faiza barakal basar, fakhasabal qamar, wajib syamsul qamar, wal tarisa kabisaqa illa rabbika dzil masaqa, wala saddaqa wala shalla. Dan Allah teruskan lepas ini. Dan kita akan berada di situ sampai hari kiamat. Rupa-rupanya kita hidup hanyalah di antara azan dan solat. Ketika kita lahir dulu, kita diazan. Bila kita sudah menjadi jenazah, kita akan disolat. Hidup kita antara azan dan solat. Walaupun 80 tahun, antara azan dan solat, itu saja. Saya dan tuan-tuan, marilah kita renungi sedalam-dalamnya. Masa akan tiba. Masa saya akan tiba. Masa tuan akan tiba. Yang itu yang kita sangat-sangat memberikan perhatian sepanjang hayat kita. Dan tuan-tuan, wujuhun yawma'izin nadhirah. Dan seterusnya ada yang basirah. Sekali lagi saya bawa sawi. Dan tuan-tuan boleh rujuk kembali kepada sawi. Dan inilah badan kita, jasad yang dapat dilihat oleh saudara kita dalam masa beberapa minit saja. Mudah-mudahan masih panas. Kemudian kaki akan memanjang. Kaki kita akan manjang. Dan kemudian keras. Sejuk. Dan kalsium berpindah ke sendi kita. Kalsium akan berpindah ke sendi dan sendi tidak boleh dilipat lagi. Doktor dapat menganggap berapa lamakah kita telah mati. Roh kita akan dibawa oleh mereka. Badan kita tertinggal di sini. Dan dalam masa beberapa jam saja, badan kita akan jadi keras. Kemudian berubah warna menjadi lebih gelap, akhirnya menjadi hijau. Itu tak dapat kita lihat, sudah masuk dalam perkuburan. Kemudian kita lihat badan majlis seperti itu, dalam beberapa hari badan menjadi hijau, kembung, pecah, keluar air, keluar nanah, dan dimakan oleh ulat yang banyak. Dalam beberapa hari saja, badan menjadi hitam legam. Perut pecah, tangan pecah. Yang handsome tidak handsome lagi. Hilang segala-gala. Yang adalah amalan. Kemudian ulat akan makan dengan cepat. Ulat akan makan dengan cepat. Dari mana ulat letak? Inilah yang para saintis tak dapat jawab. Dalam kubur di barat, tuan-tuan, beberapa hari saja bila digali balik, habis. Daging habis dimakan ulat. Dari mana ulat letak? Tinggal rangka. Rangka inilah yang dibawa oleh Wa'il tadi, bawa Rasulullah, dan dia pecahkan. Bagaimanakah ada kata kamu dapat menghidupkan orang yang sudah mati ini? Allah mengatakan, bala. Bahkan kami dapat kumpulkan seluruh tulangnya dan termasuklah jarinya sendiri. Dan tulang pula. Ayah sabal insan al-najma zamah. Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak boleh menghiburkan tulang kembali? Kini tulang-tulang yang sudah mati.
Yang inilah barangkali dibawa oleh Wa'il seperti ini. Dipecah-pecahkan, dihamburkan oleh angin, dan adakah Tuhan kamu dapat hidupkan ini? Dan itulah tema surah Al-Qiyamah. Seterusnya Allah mengatakan, fala saddaqa walau shalla. Dia tidak membenarkan Al-Quran dan dia tidak salat. Wala saddaqa wala shalla walakin kadzdzaba wa bahkan tetapi dia berdustakan dan dia berpaling daripada kebenaran. Summa dzaba ila ahli yatamatta, kemudian dia kembali kepada keluarganya dalam keadaan yang angkuh. Aula laka faula. Summa aula laka faula. Ayah sabda an jatuhka sudah. Apakah manusia sangka bahawa kami tinggalkan manusia sia-sia? Fala saddaqa wala shalla. Fala amana kafir bi rasul al-Quran wala adda lillah ta'ala al-farid as-salih. Orang kafir tidak beriman kepada Rasulullah dan tidak melaksanakan solat. Walaupun dia kafir, solat wajib atasnya. Dan dia akan dibalas kerana tidak solat di akhirat nanti. Walakin kadzdzaba tawalla, tetapi dia mendusta dan berpaling berpenaran. Semasa ahli yatamatta, dia kembali kepada keluarganya dengan mukhtalan fi masyatih. Dia berjalan dengan angkuh di atas muka bumi. Aula laka paula, maksudnya halak laka fahalak, binasalah, kemudian binasalah kamu. Summa aula laka paula, summa binasalah kamu dan binasalah kamu. Ayah soalan saat jatuhkah sudah, apakah manusia sangka bahawa dia akan ditinggalkan sia-sia, cipta dan tidak ada perhitungan? Apakah manusia sangka demikian? Sekali lagi saya tak sempat untuk baca panjang tafsirnya. Fala saddaqa wala shalla, dia tidak membenarkan dan tidak bersolat. Fala saddaqa wala shalla, dia tidak solat sepanjang hidupnya. Dan walakin kadzdzaba tawalla, tetapi dia mendustakan dan dia paling benar. Inilah Firaun. Dan sekarang dia sudah menunggu gilirannya. Mayatnya ditemui, tangannya tak dapat dirapatkan ke badannya. Bila dibuka, mamianya dibuka di Perancis. Dibawa daripada Mesir ke Perancis, kemudian dibuka oleh seorang doktor bedah di Perancis. Mula-mula buka, tangannya terkeluar. Dan doktor ini membuat kesimpulan bahawa orang ini mati terkejut. Terkejut yang amat berat. Badannya penuh dengan garam. Dan dia mati dalam laut. Itu sebabnya dapat dijangkakan bahawa inilah Firaun. Apabila dipadankan dengan hadis Rasulullah yang menceritakan dia adalah botak, hidungnya adalah bengkok, giginya jongang, tepat dengan mayat ini. Dan panjangnya tuan bukanlah hebat sangat, pendek orang. Dan kalau kita bandingkan sekarang dengan orang masa itu, berbanding dengan Nabi Musa sendiri yang sangat tinggi, dia hanyalah 5 kaki lebih, 5 kaki 7 kaki kata. Tetapi angkuh, mengaku dia Tuhan. Ini ialah Firaun. Walakin kadzdzaba tawalla. Dan kaum Nabi Soleh, kesan-kesannya yang ditinggalkan dahulu, yang sekarang telah dijadikan tempat pelancongan oleh Saudi. Kesan-kesannya ditinggalkan oleh kaum Samud. Kadzdzaba walakin kadzdzaba tawalla. Dan kesan-kesan yang berlaku di suatu tempat. Bagaimanakah yang moden, yang lampau, yang berpaling, lakukan kezaliman, termasuk hari ini, barangkali gambar ini di Gaza. Juga demikian, dan Allah mengatakan, Allah bangkit asal-usul kita. Alam yakun nafatan min manin yumna. Apakah kamu ini tidak daripada mani, daripada nutfah yang dipancarkan? So makan lapatan fa'ala kabasawa, kemudian kamu menjadi alaqah, satu ketul darah yang tergantung. Fa'ala kabasawa, dan kemudian kami ciptanya dan kami sempurnakan binanya dalam rahim ibu kamu. Pajangan zajenis zakal unsa, dan daripada benih ayah itulah kami jadikan laki dan perempuan. Alaysa zalika bi'urrin alayhi yanota. Allah tanya kita, apakah ia mencipta manusia, laki dan perempuan daripada tidak ada kepada keluar kamu? Apakah Allah yang mencipta kamu daripada tidak ada kepada ada, tidak dapat menghidupkan kembali kamu yang sudah mati? Itu
jawapan hujah yang konkret. Tuan-tuan, begitu juga dengan tafsir yang panjang ini. Ini kita. Ini benih ayah. Hanya sebiji telur. Sebiji benih ibu, benih ayah bercantum. Melahirkan kita. Daripada benih yang kecil, terbelah 2, terbelah 4, 8, akhirnya menjadi alaqah di ujung. Menjadi mudghah. Fakatan azam al-ahmah, dan kami dia menjadi tulang, dan kami litupkan tulang dengan daging, dan kami jadikan ciptaan yang lain. Akhirnya ini alaqah, yang akhir sekali alaqah, tuan. Ini alaqah yang tergantung di rahim ibu. Jari-jari ini ialah yang melekat di atas rahim ibu. Dan tuan-tuan, inilah gambar sebenarnya. Kita daripada mudghah, alaqah, daripada asal nutfah, alaqah, mudghah, kan dia semakin besar, 42 hari dalam perut ibu, Allah tiupkan ruh. Dalam, kita lihat, cukup indah, makan al-qatam faqad al-qaswa. Kemudian kami jadikan alaqah itu, dan kami ciptakan manusia, dan disempurnakan ciptaannya. Ini adalah kita, bayi, tergantung. Alaqah, maknanya tergantung. Tergantung di atas rahim ibu. Darah kita bersambung dengan darah ibu. Dan ibu makan, kita dapat makan pada ibu. Dan inilah hikmah Allah suruh kita lakukan kebaik pada ibu bapa, pada ibu kita lebih baik. Kita dengan ibu share darah yang sama. Dan kita menjadi alaqah, menjadi mudghah, dan ini ialah dalam bentuk mudghah. Tulang belakang dah nampak. Ini masanya dalam 2 minggu. 42 hari Allah tiupkan roh. Allah jadikan telinga. Allah ciptakan mata. Mata sudah nampak. Allah berikan pendengaran. Mata tak lihat lagi, pendengaran Allah beri lebih awal. Dan kita dapat mendengar selepas 6-7 minggu, kita dapat dengar suara ibu kita. Si bayi dapat mendengar suara ibu dalam masa 7 hari, 7 minggu, kata doktor. Dan itulah pendidikan pertama, ialah ibu memberikan ucapan-ucapan yang baik sebab si anak mendengar. Baca-baca Al-Quran dan baca-bacaan yang indah, bukan yang lain seperti itu. Si anak akan mengulangi kembali apabila dia dilahirkan. Dan sekiranya ibunya berduka cita ketika dia mengandung, anak yang dilahirkan terkejut. Terkejut itu tandanya si ibu mengalami gangguan perasaan ketika mengandung, si anak akan terkejut tidur. Dan ibu dan anak dapat berhubung, dan ini dibuktikan kemudiannya oleh para doktor. Mereka mengatakan bahawa si anak mendengar sangat jelas daripada suara ibu. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "Iza mara bin nutfah sinta warbaun lailah." Bila berlalu 42 malam, Rasulullah mengatakan Allah mengutuskan seorang malaikat membentuk rupanya dan memberikan pendengaran dan penglihatannya, kulitnya dan dagingnya dan tulangnya. Dan ditafsirkan bahawa pada 42 hari roh ditiup ke dalam badan dan kita sudah mendapat mendengar. Inilah yang dikaji oleh para pengkaji. Si anak dapat mendengar lebih jelas suara ibu daripada di luar. Daripada di luar, si anak dapat mendengar suara ibu dalam kandungan. Pendidikan Islam bermula dalam rahim lagi. Dan tuan-tuan, itulah untuk menjadikan anak yang solat untuk kita, tuan-tuan, hari kematian kita. Kita kena pilih, kita kena mula dengan mencari pasangan lagi. Mudah-mudahan anak kita lah yang dapat membawa kita dan solat
kalaulah Allah takdirkan demikian. Dan alangkah malang sekiranya ada 6 profesional anak kita tetapi orang lain yang solat, itu sangat malang. Alhamdulillah kita lahirkan dengan penuh rahmat ilahi. Menangis tangan seperti ini, seolah dia mengatakan bahawa dunia ini aku yang punya, seolah-olah. Tetapi kalau mati macam mana tangan, tuan? Tengok kalau kita mati, tangan terbuka lebar, tanda penyesalan. Ketika lahirkan, tangan menggengam erat, seolah dia mengatakan ini dunia aku yang punya. Beritahu dia ini Allah yang punya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, beritahu dia. Bimbang-bimbang dia lupa bahawa dia dilahirkan dengan nikmat Allah, menumpang bumi Allah, menghirup udara Allah, rezeki Allah, nikmat Allah. Lebih bimbang dia lupa, takut bila dia besar dia cari selain pada Allah, dia cari sistem yang lain pada Allah, dia cari sistem sekular, dia mencari sistem riba. Dan alangkah malang sekiranya kita telah bisikkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, ini bumi Allah. Dan tuan-tuan, cukup menarik dalam ayat ini, Allah mengatakan fajal minhu az-zawjani zakara wal unsa, daripada ayah menentukan lelaki anak ataupun perempuan, bukan ibu. Ayah yang menentukan anak itu lelaki, perempuan atau ibu, bukan ibu. Ibu tak ada peranan. Kalaulah tak lahir anak lelaki, mana salah ayah. Ibu tak ada peranan. Saintis dapat melihat bahawa ibu ada kromosom XX, yang ada Y ialah ayah. Dan Allah mengatakan fajal minhu, hu itu ayah. Kalau ibu tetapi Allah mengatakan fajal minhu az-zawjani az-zakar unsa, dan Allah ciptakan daripada benih ayah, sama ada lelaki atau perempuan. Dan ini dikaji oleh para doktor barat, tuan. Mereka mengetahui bahawa yang menentukan jantina anak ialah ayah. Itu sebab kita boleh trace ayah kita, ayah pada ayah, ayah pada ayah, ayah pada ayah, sehingga pada ayah pertama. Dan melalui DNA hari ini, saintis dapat trace ayah yang pertama, Adam AS. Bahkan kulit Nabi Adam dia dapat tentukan dengan kromosom Y. Dan mereka membuat kesimpulan, ayah yang pertama warna kulitnya seperti tanah, dan dia masih ada pada kita seperti warna kuku kita. Itu warna ayah yang pertama, kata saintis. Allah mengatakan Nabi Adam dijadikan pada suratin min tin, daripada intisari tanah, bercampur pakai tanah. Dan saintis mengatakan bahawa ayah pertama dengan kajian kromosom Y ini, dia dapat tentukan warna kulit si ayah, ciri-ciri si ayah. Maka terbatallah teori evolusi yang dikembali barat. Sebab kajian sains molekul mengatakan manusia bermula dari seorang ayah. Tuan-tuan, Allah mengatakan fajal minhu az-zawjani az-zakar unsa. Inilah kromosom kita yang Allah ciptakan, yang tak pernah kita nampak. Yang satu X, yang satu Y. Dan bagaimanakah Allah tentukan jantina? Bagaimanakah Allah tentukan jantina, dan bagaimana perjalanan hidup kita daripada benih yang kecil masuk ke dalam rahim si ibu, membesar selama 9 bulan 10 hari. Kita dilahirkan dengan penuh nikmat Allah. Dan tuan-tuan, kita membesar, remaja, tua, mati, dan lengkaplah satu pusingan hidup kita. Inna ila rabbika roja, dan sesungguhnya kepada Tuhanlah, Tuhan kamulah kita kembali saudara. Alhamdulillah, tahun baru sudah tiba. Dan 1 tahun lagi lah usia kita berkurangan. Marilah kita gunakan sisa-sisa umur kita yang ada ini bukan untuk mengira seperti ini. Ada orang lupa jalan keluar. Dia lupa bahawa tujuan hidupnya bukan di sini. 2 malam lepas dia bergembira habis-habisan. Siapa mati?
Dan itulah pilihan mereka. Kita dengar mereka merayakan hari tahun baru seolah mereka lupa dunia. Mereka lupa akhirat. Polis mengatakan ada 4 orang yang mati kerana merayakan di satu tempat di Semanjaya ke mana ni? Di ISJ Belakang. Dan lebih malam lagi mereka merayakan Pimpis. Dan anak-anak muda kita penuh. Seolah mereka lupa bahawa tugas mereka. Mereka hanya memerlukan ajalah. Wa tazarud akhirah. Ini tanggungjawab kita. Dan tuan-tuan, polis mengatakan yang 4 tadi mati selepas menghadiri majlis tahun baru dengan pesta yang berbagai. Ada kata mati dalam pesta, ada kata mati selepas pesta. Dan itulah jalan yang mereka pilih. Di Johor Bahru kita lihat mereka berpesta dengan arak 2 malam lepas. Mereka lupa akhirat. Kalaulah ini yang terkena kepada keluarga kita. Dan siapa bertanggungjawab? Kita semua. Dalam demokrasi, kita yang pilih pemimpin. Yang perkara ini tidak boleh lari daripada kita. Kita yang menentukannya. Dan kita ada saham dalam setiap yang berlaku di Selangor ataupun di Johor. Ataupun di Melaka. Dan malam tadi kita lihat, 2 malam lepas, polis mengadakan sekatan jalan kerana mabuk. Dan ini laporkan berapa ramakah ditahan kerana mabuk. Ini ialah peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam masyarakat kita yang kita bertanggungjawab. Sebab dalam demokrasi kita ada tanggungjawab dalam apa yang berlaku di sini. Baik dan buruknya. Dan kita akan ditanya di akhirat nanti. Setiap ditulis di dalam daftar kita masing-masing. Tuan-tuan yang saya hormati, ini ada cadangan. Marempit banyak malam tadi. Kebetulan malam tersebut saya ada kuliah di satu tempat di sebelah sana. Dan saya bertemu dengan banyak. Malam itu malam 1 Januari, saya dapati ramai anak-anak muda seperti ini. Dan ada cadangan yang ditangkap. Mak Rempit ini bawa ke Pelda bagi kerja berat. Sabit tanpa sawit. 6 bulan. Tuan-tuan, kita lihat. Ini suasana sambutan tahun baru. Ada yang berpesta, siapa lupa diri. Ada yang ditangkap kena arak. Ada yang ditangkap di hotel kerana berkhalwat. Tetapi ada juga yang memulakan tahun baru dengan solat. Dengan munajat. Dan dengan berdoa. Dan berhasabah. Dengan ucapan. Dan tuan-tuan, kita juga mendapat pahala sekiranya kita terlibat. Kita yang pilih mereka. Dan kita akan dapat negatif daripada apa yang kita pilih. Dan setiap ini tidak ada percuma. Semuanya. Apakah manusia sangka dia dilahirkan secara percuma? Tidak. Dan marilah kita berdoa, mudah-mudahan Allah berikan tahun baru ini sebagai penutup. Allah menja'alna sanatan adadilah sanatul khair. Wa marhabat wassalam limatina al-islamiyah al-jami' amjadid mulia bin najih wal-afiyatu sa'adah. Ya muqallib qulub wal absar ya mudibul layli wan nahar. Ya muhallu hal wal hal hawil halana ila al-ahsan halam hadhil sanat al-jadidah wa antal malikul mulk asulaka farma wa akhrima biha wa anzuka min syarha wa salma biha wa astaghfiruha wa syawlaha zazgal al-qur'an. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu